Assalamualaikum semua, welcome back to my YouTube channel Game On. Jadi untuk video hari ni, Iman nak buat satu rumah-rumah ke ya? Dia macam tempat main lah kot. Bounce House Tycoon. Cuba korang bayangkan, korang pernah kan pergi dekat mall ataupun pasar malam, dia ada tempat yang melompat-lompat tu, yang rumah macam balon tu, korang boleh lompat-lompat apa semua tu. Tapi yang itu untuk budak je lah kan. Kalau Iman yang besar panjang ni masuk, takut kempis je nanti angin dia. Tapi kali ni Iman nak buat yang paling besar sekali. Bukan setakat Iman boleh main, korang semua boleh main dekat tempat Iman. Korang boleh tengoklah rumah dia macam mana. Ni besar ni tempat nak main ni. Iman pun yang dah besar ni pun jadi nak main sekali. Tiba-tiba nak jadi budak sekali. Tapi dah guys, seperti biasa kalau korang nak tengok Iman, Iman ni bina Bound House Tycoon yang paling besar dalam game ni. Korang make sure tonton sebab habis. Dan juga tinggal like, share dan juga subscribe. Stay tune. Jom kita bina sekarang. Let's go gang. Korang boleh tengok sendirilah kawan-kawan Iman. Korang semua dah tak sabar nak main dia. Kita ada Amar, kita ada Aris, kita ada Lara, Adudu, kita ada Speed. Siapa lagi dekat sini? Tapi yelah, Iman baru beli tapak je sekarang ni. Entrance pun baru beli je ni. Sabar dulu. Inilah entrance dia. Tempat main tak ada lagi, entrance baru ada. Sabar dulu, sabar. Kita beli balon dulu. Beli balon. Okay, beli laluan dulu lah. Barulah ada laluan dekat sini. Korang boleh tengok lah banyak benda Iman boleh upgrade dekat sini. Tapi Iman perlukan duit sekarang ni. Tapi sekarang Iman baru ada 3,500 cash je sekarang ni. Wow, memanglah korang tengok kosong sekarang ni. Tapi nanti bila dah besar, nanti korang tengok lah banyak benda korang boleh buat tau. Sabar dulu. Iman rasa kan dekat sini Iman boleh beli auto purchase, kita boleh beli speed boost, kita beli infinite cash. Wait, what? I think kan Iman beli infinite cash dengan harga 4,000 robux. So dengan cara tu Iman tak perlu nak tunggu cash Iman banyak. Sekarang ni Iman dah ada modal yang cukup untuk bina tapak ni. Wow, saya red kosong. Janganlah red kosong, main ikut saya Iman. Okay, jom, boleh jom. Tapi sebelum Iman nak bina dulu wall ni, dinding. Nanti orang tengok kita ni tak ada dinding nanti. Datang-datang dinding tak ada, pintu je ada. Tak syok juga macam tu kan. Okey, jom. Lagi apa lagi dekat sini? Tapi Amar kenapa jauh sangat bawa Iman tu, Amar? Kan depan-depan tu tak cerita lagi. Ini tempat apa ni? Ini lubang apa ni? Tempat apa ni? Eh geng, ini lubang apa ni geng? Tempat apa ni? Oh, Iman rasa Iman tahu ni. Ini kolam, kolam. Air tak masukkan lagi. Air tak letak lagi, sabar. Sabar. Jangan mandi lagi. Air tak ada lagi. Oh, nak pergi mandi. Sabar. Jom ikut Iman daripada depan lah. Kita nak upgrade dulu dekat bahagian depan ni. Barulah kita pergi belakang. Sikit-sikit kita pergi belakang. Okay. So, dia slow and steady gitu. Okay, kita beli bahagian wall lagi. Kita beli pokok. Kita beli wall lagi. Nampak? Iman tak boleh masuk. Sabar. Iman rasa kan Iman nak beli jugalah speed boost ni. Untuk membolehkan Iman bergerak dengan laju sikit lah. Sebab tempat ni besar. So, tempat besar ni, kalau nak berlari je, penat Iman. Oh, barai. Kalau ada orang ni boleh tolong angkat Iman kan, seronok sikit. Laju sikit. Okay, jom. Kita tambah wall dekat sini. So, lagi Iman nak tambah apa lagi dekat sini? Pokok. Apa lagi yang korang suggest dekat Iman nak tambah ni? Tambah lagi lantai dekat sini. Oh, dah ada dah handi ni. Tempat main pertama, korang tunggu sekejap. Kita beli ball pit. Yeah! Main. Yang ini bola-bola ni. Oh, yang ini kalau korang berenang dalam ni tak sure lah. Harap-harapnya korang tak sesat dah masuk dalam ni ya. Saya jadi super saiyan. Jangan lagi, sabar dulu. Ui. Awak nak tukar jadi super saiyan. Jangan sabar dulu. Takut Iman. Kita beli atap. Kita beli atap. Beli palm tree dekat sini. Dia lebih kepada outdoor activity lah. So, kalau budak-budak yang selalu nak main telefon apa semua, parents dia boleh bawa datang sini. At least boleh keluarkan peluh apa semua kan. Tak adalah menghadap gadget 24 hours. Kita beli pokok dekat sini, batu, beli base, kita beli hill, beli floor. Oi. Iman dah lompat kat sini, geng. Entrance. Nampak? Inilah masuk dia bouncy house, nampak? Dia boleh melantun macam ni. Seronok kalau ada castle macam ni. Iman yang budak besar ni pun teringin nak main balik. Badut nanti. Badut dia lambat sikit. So kita kena buat kerja dulu. Kita beli bahagian. Oh, ada bahagian slide. Let's go. Salah naik ni. Sepatutnya kena naik. Naik ke depan ni. Turun. Sakit. Maybe Iman nak kena fikirkan sama soal keselamatan diorang jugalah. Okay, beli bahagian batu. Building block dekat sini. Alright, kita beli. Dalam ni Iman lupa nak beli. Ini ada tempat spinner ni. Korang tahu tak tempat ni? Lompat. Jangan kena. Seronok lah. Ini baru sikit tayang bina ni. Banyak lagi benda nak kena upgrade sebenarnya. Senang awak Aris ya. Duduk atas ni ya. Senang kerja awak ya. Okay, kita beli bahagian depan ni pula. Bahagian hill.
kerusi apa semua, pokok lah, floor. Yang ini pun benda nak tambah juga kalau korang tengok dekat sini. Yang ni tempat panjat ni, kita naik dulu. Naik kot sini kot. Alright, oh, tambah railing sikit dan kita boleh boleh terjun. Terjun. Okay. Oh. Sakit, sakit. Tolong kakak Iman. Oh, okay dah, okay dah, okay. Tak apa, tak apa. Beli batu dekat sini. Aris, okay tak? Aris. Aris tu sangkut dalam tu. Itulah dia. Degil lagi cakap orang kan. Tengok dah kena sumpah jadi batu dah. Dasar anak derhaka in Aris. Memang tersangkut. Tolong geng, tolong angkat dia. Tolong, panggil bomba. Bomba, tolong. Okay, tambah lagi floor dekat sini. Aris reset je Aris ya. Kita tambah entrance dekat sini. Ada bouncy lagi. Tambah entrance. Iman nak tambah ni. Nak tambah roof. Nak tambah roof. Tambah wall. Rasanya okay kot. Apa ni? Report tempat ni. Janganlah bang. Jangan report-report tempat saya ni abang. Aris, sebab tu lah saya kata kalau korang nak main tempat-tempat macam ni, keselamatan korang kena utamakan. Jangan seronok sangat. Nanti tengok awak dah injet tadi. Okay, tambah lagi item dekat sini. Rock floor. Kita tambah palm tree. Tambah lagi cooler. Oh, ni untuk budak. Yang ni sesuai untuk Aris. Yang ni sesuai untuk Aris. dia kecil je. Dia kecil je. Yang ni. Oh, Iman tersangkut ke apa ni? Ni kecil je. Adudu, kenapa kepala awak pusing tadi Adudu? Tengok lagi. Adudu, kenapa ni? Dia dah pening sangat. Aku ni Iman rasa ni. Sabar-sabar. Dia dah pening nak main mana satu kan? Seronok sangat. Tambah umbrella sikit. Tambah kerusi yang mana korang boleh duduk lah. Yang mana mama dengan abah yang bawa anak tu nak duduk dekat sini. Boleh kita relax dulu. Santai. Santai-santai. Okay, jom. Before that, Iman rasa nak upgrade dekat sebelah tengah ni pula lah. Ataupun sebelah tepi ni dulu. Takpelah dah sentuh sini. Kita sentuh dulu entrance. Dia memang tempat bounce kan yang ini. Okay, dah settle dekat Iman rasa ni. Tambah lagi heal dekat sini. Ada jongkit-jongkit. Okay, cepat. Tolong naik seorang. Tak naik pun. Awak ni tak cukup berat ni brother KKM ni. Tak gerak langsung. Okay, tambah kit stable dekat sini. Ni meja budak. Ni meja untuk korang duduk ni kot Iman rasa ni. Tambah lagi bukit. Tambah lagi dinding. Aris, kenapa duduk seorang tu Aris? Stres ke? Tengok Aris merajuk. Aris merajuk. Tak ada orang nak main dengan dia. Korang tak main dengan Aris ke? Mainlah sekali. Mainlah sama-sama. Mainlah sama-sama gitu. Kawan kan? Friend kan? Friend. Salam-salam friend. Okay, kita tambah roof dekat sini. Alright, korang boleh tengok sendiri. Tapi serius geng, kalau adalah benda macam ni dekat dunia betul, Iman sendiri yang nak main tau. Iman sendiri melompat-lompat macam budak-budak geng. Gitu. Memang best sebenarnya. Kita tambah tent dekat sini. Tambah wall. Tambah lagi kemah. Iman rasa kemah ni mungkin nak letak meja boleh kot. Tengok Adudu. Tengok Adudu dah kena sumpah jadi meja geng. Korang tengok sekarang. Dia boleh keluar tak? Tengok dah kena sumpah jadi meja dah. Tambah lagi table dekat sini. Dia boleh panjat geng. Dia boleh panjat. Wall climbing. Dah macam Spiderman. Ini training nak jadi Spiderman. Korang tengok Okay je, tambah lagi flooring dekat sini. Ni siapa yang nak kolam tadi tu? On the way. Kita akan buat kolam untuk korang yang sabar. Tambah pintu dulu. Tambah lagi dinding sebagai faktor keselamatan. Okay, alright. Kita tambah lagi dekat ni. Sabar-sabar nak mandi kan? Sabar-sabar. Okay, tambah lagi dinding dekat sini. Bagi nampak elok. Alright, okay. Mana tambah water dalam ni? Okay. Flooring dulu. Kita tambah flooring dulu. Sabar. Aris, kenapa botak ni Aris? Sabar. Duduk atas dulu. Nak tambah air nanti tenggelam. Space wall. Okay. Ni air ke harap-harap ni air? Iman pun tak sure. Ni bukan air kot Iman rasa ni. Kolam ke ni? Iman rasa bukan kolam lah ni. Kolam ke ni? Are you sure about this? Ini kolam ke? Kita tambah tube lagi dekat sini. Alright. Okay. Tambah lagi tube dekat sini. Tambah lagi. Yang ni banyak tube dengan slide ni. Iman rasa ni kolam kot. Sekejap bagi mana upgrade dulu. Mungkin kalau kita dah nampak keseluruhan tempat ni, mungkin akan nampak. Kita faham sendirilah. Oh, ini trampoline. Ini Iman rasa bukan kolam ni. Ini tempat macam untuk kita main dekat bahagian bawah ni. Ni dekat bahagian bawah. Korang tengok dah macam rumah hamster dah dekat sini. Ini lagi baik ni. Sini mah ni slide. Okey dah. Ini untuk Aris. Yang ni sesuai untuk Aris. Yang ini. Yang ni yang kecil ni. Boleh naik. Boleh naik situ. Memang jatuh. Poing. Okey, jom kita naik balik kat sini. Yang ini bukan kolam. Sorry. Iman scam korang pula. Ini bukan kolam. Banyak barang kita boleh upgrade dekat sini. Kita langgar dulu dekat sini. Okay, tambah TV. Tambah lagi TV. Yang ni tempat untuk korang main PS5. Cewa. Tempat untuk main PlayStation. Okay, sabar. Jangan dekat-dekat sangat. Kan kena tenggelam je ni. Tambah couch. Tambah lighting. Korang boleh tengok sendiri. Macam mana korang masuk dalam? Macam nak masuk? Iman jadi seronok kejap. Tunggu. Naik sini Macam mana korang naik? Tolong. Besar je. Yeay. seronok tu. Slide. Mampu pusing. Ouch. Aris. Telinga ke?
Apa ni Aris? Kacau lah Aris. Jom. Dekat bahagian atas pula. Ui, tapi serius je. Korang tengok eh. Ini dah macam tempat hamster geng. Bushin besar tempat dia. Seronok. Bukan main lagi. Tambah lagi couch dekat sini. Table. Okay, sekejap. Ah, ni Iman bagi tempat korang makan eh. Kita bagi tempat buffet eh. Balloon. Okay. Ah, yang ni tempat untuk korang sambut birthday kawan pun boleh juga. Nak sambut birthday. Ah, boleh boleh. No problemo. Ah, ini adalah pentas untuk korang menari. Untuk tunjukkan bakat tarian korang yang korang pendam selama ni. Yang mana nak jadi tarian Fortnite. Okay, kita tengok sikit bakat Aris macam mana. Alright, Aris okay lah, boleh lah, boleh lah. Next, next, next. Bakat Lara pula. Okay, alright. Lara punya style ni macam mana ni? K-pop ke macam mana ni? Oh, ini kepala pusa ni bahaya ni. Don't try this at home, okay? Brother KKM lebih kepada macam gaya tarian robot dekat sini. Alright, nampak okay juga. Aha. Alright, not bad, not bad. Okay, ni. Yang CR ni macam mana pula ni? Yang Amar ni. Awak pandai menari tak? Ke awak hanya pandai main bola? Oh, boleh lah ni. Oh, wow, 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 wow. Gaya rock, gaya rock. Okay. Wait, the split. Mana tengok? Aris. Oh, damn. Terkoyak slow kalau buat. Sekejap. Apa lagi yang boleh upgrade dekat sini? Marasi yang ni dah complete kot. Ada lagi ke? Ke rasanya dah. Oh, tambah. Ah, ini roof, roof. Ah, dah ada roof apa semua. Iman rasa should be okay lah kot. Dan bahagian ni dah settle dah. Tempat healing ke ni? Ah, ni boleh kata tempat healing lah. Kita tengok sekejap. Ada lagi tempat yang boleh upgrade ni dekat sini, geng. Dekat sini, geng. Banyak lagi nak kena upgrade. Nampak ni? Tempat bahagian seating lah apa semua ni. Ui, banyak. Bertuah korang yang dapat join Iman ni. Ya. Mesti korang boleh tengok dia punya. Eh, korang mana? Korang mana? Korang mana? Korang tergelam ke? Korang tergelam ke? Itulah dalam tanah tengok dia. Kan tadi membina tanah ni. Dia orang tenggelam dalam tanah ni geng. Oopsie. Ah, so itulah dia. Kalau korang nak tengok kan dia punya hasil max level ni macam mana untuk pembinaan balloon house apa benda ni, aku orang boleh tengok sampai habis. Okay, so make sure jangan lupa like sama subscribe sama channel Iman. Bagi yang belum subscribe, thank you so much guys. Hopefully korang enjoy untuk video yang ini. So jom Iman nak sambung. Kita ada tempat basketball. Alright, kita boleh main basketball dekat sini. Siapa yang pandai main basketball, korang boleh try. Boleh training lagi. Tapi atas ni apa? Memang panjat sekejap. Oh, ada. Oh, ada slide, ada slide. Oh, yang ni ada slide. Geng, geng, jom, jom, jom. Masuk, masuk, masuk. Dekat atas, dekat atas. Sini, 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 sini. Okay, masuk, masuk, masuk. Bukan dekat situ, masuk dalam. Warna merah, warna merah. Oh. Seronoknya. Okay, okay. I'm good, I'm good. Ah, make sure kalau korang jatuh tu, jangan jatuh ikut kepala pula. Nanti sakit pula leher korang. Dah jadi satu hal nanti, okay? Ah, tambah wall dekat sini, alright. Tambah lagi meja. Iman boleh upgrade lagi dekat sini. Okay, okay. Boleh, boleh, boleh. Yang tambah bahagian flooring. Bahagian kerusi. Bahagian table. Apa lagi yang boleh upgrade? Ah, ui, yang tempat mes. Okay, jom, jom, jom. Kita masuk mes, kita masuk mes. Okay. Mana laluan laluan yang betul nak pergi ni? Mana, mana, mana? Aris, tolong bawa kami Aris ke jalan yang benar, Aris. Okay, merasa dekat sini. Ini korang panjat. Mana boleh panjat? Kena lalu je. Oh, diorang panjat. Patutlah senang. Biasa tu panjat-panjat tu. Memang nak panjat jugalah. Oh, main panjat. Mana Acik main panjat? Patutlah korang nampak. Apalah. Jom, jom, jom dekat bahagian ni pula. So, korang boleh tengok sendirilah. Dekat kawasan Iman ni siap ada maze lagi. Maze gergasi lagi. If let's say kalau korang nak buat pertandingan, nak buat mini game pun seronok, okay? Tambah lagi bahagian flooring dekat sini. Iman tambah lagi bahagian ni. Bahagian wall tambah lagi dinding. Lepas tu kita tambah sikit pintu depan. Kok ada roof tak dekat sini? Oh. Ada roof tak dekat sini? Window. Alright. And kita tambah bahagian roof. Settle gitu. Kacau mel tu. Oh. Ini nak tambah slide ni. Sana sana nak tambah slide. Turun, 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 turun. Nak tengok sikit dia macam mana turun lah. Woo. Seronok pula. Iman pun nak try juga. Let's go. Berpusing-pusing terpelatih Iman. Sakit tu. Naik balik, naik balik. Oop, oop. Okay, jom. Kita tambah lagi kick slide dekat. Ini sesuai untuk Aris. Yang ini sesuai untuk Aris. Untuk budak-budak lah kan. Okay, tambah lagi bahagian building block. Tambah lagi pokok dekat sini. Pillar, dinding. Bahagian dinding lagi. Dan juga roof, betul. Up. Okay, settle. All good. Korang dah tengok sendirilah macam mana. Memang cukup-cukup smart eh. Tambah lagi pokok. Tambah lagi floor. Iman rasa yang ni boleh buka lagi satu lagi tempat untuk korang main sebenarnya. Bagi laluan sikit. Tambah lagi ladder. Tambah lagi wall. Alright. Bahagian flooring. Ini tempat untuk korang lepak lah kot Iman rasa ni. Ini tempat untuk korang lepak. Makan kek pun boleh. Hari jadi siapa hari ni? Alright. Tambah lagi bahagian seat. Table dekat sini. Tambah lagi palm tree. Batu. Okay, Iman tambah lagi bahagian wall dinding untuk
untuk keselamatan korang semua tak ada lain jatuh. Okey, tambah lagi bahagian floor, bahagian atap, bahagian tangga. Alright. Jadi tambah bahagian railing. Oh, yang ni lebih kepada tempat main ni, betul-betul. Ni Iman nak tambah sikit tempat mainnya. Ni tempat main, tempat main. Tempat macam orang main slide ke apa semua kan. Nampak dah ada slide dekat sini. Okey, lagi apa lagi pula upgrade? Tambah railing. Okey, merasa yang ni tambah bahagian floor. Oh, banyak. Ini besar juga ni merasa ni. Besar juga ni merasa ni. Bukan kecil-kecil punya ni. Tambah ladder dekat sini. Ada lagi tak ada bahagian atas ni? Oh, ada slide. Okey. Lepas ni tambah railing lagi. Yang berada KKM tu buat apa tu? Tengah berjoget atas batu ke? Okey, tambah lagi roof dekat sini. Tambah lagi floor. Alright, tambah ladder. Eh, besar tempat ni. Besar. Serius besar. Okey, tambah bahagian roof. Okey, yang ni pula Iman nak panjat. Ah! Jap. Nak panjat dekat bahagian atas ni. Oh. Okey, yang ni bahagian bridge. Oh, ni ada jambatan. Alright. Jambatan ke hati awak. Cewa gitu. Iman rasakan secara total dah siap dah ni Iman rasa ni. Kalau korang tengok sekejap, bagi Iman back off dulu. Sekejap, Iman tak boleh tanya. Iman nak kena duduk tempat tinggi ke sekejap? Kita duduk tempat tinggi ya. Iman dekat sini. Ah, korang boleh tengok sendirilah view dia macam mana. Weh, lawa. Aduh, semat dan lawa weh. Korang boleh tengok, besar pun besar. Banyak gila benda yang korang boleh main dekat sini. Iman pun kalau jadi korang as a budak, Iman pun tak tahu lah nak pilih mana satu kan. Tapi yang maze tu pun nampak interesting juga. Serius, maze tu nampak macam menarik lah. Lepas tu ada sliding, ada bahagian castle. But mostly yang ni kalau korang boleh tengok, yang ni lebih kepada tempat bounce lah. Tempat untuk korang, ya, tempat untuk melompat-lompat sana sini kan. Aha, gitulah. Tapi macam mana pendapat korang, Aris, brother KKM, kawan-kawan yang lain? Macam mana? Okey ke tak? Besar dah ni Iman buat untuk korang ni. Nak besar lagi? Mana boleh besar lagi? Ini dah paling besar dah ni. Maksimum dah ni. Diorang kata kecil sangat. Mana ada kecil? Kecil ke ni korang? Cuba korang tengok sendiri. Cuba korang komen dekat bawah apa pendapat korang. Kalau ada dekat dunia betul, korang nak pergi tak tempat dia macam ni? Ia seronok kalau main ni. Tapi tu guys, hopefully korang enjoy. Jangan lupa like, share and also subscribe. Korang boleh tengok sendirilah yang ini dah capai maximum level. All stage complete. Ah, diorang dah tengoklah taman permainan kita ni macam mana. Memang incredible. Right, tu guys, kita jumpa lagi untuk video akan datang. Assalamualaikum. Game on. Bye-bye semua. Ciao.